Apa kata kamu kepada si mati? Baik. Jumaat pun tak nampak. Hari ni Jumaat. Raya pun jenuh bini perambat. Baik. Baik apa? Ha? Minta penyaksian selepas solat jenazah. Minta penyaksian selepas solat jenazah. Satu lagi amalan dalam masyarakat Melayu yang dianggap sunnah oleh sebahagian orang tetapi sebenarnya bukan sunnah. Sunnah ni apa dia? Sesuatu amalan yang disandarkan kepada Nabi. Sama ada perkataan dia, perbuatan dia, pengakuan dia. Contoh tu ada daripada Nabi. Perbuatan, perkataan dan amalan itu ada petunjuk daripada Nabi SAW. Tapi sebenarnya dia bukan sunnah. Iaitu imam. Imam yang mengetuai salat jenazah. Satu lagi tuan-tuan, mana-mana pihak yang bawa jenazah untuk disolatkan di masjid, di masjid, dia terikat dengan garis panduan masjid lah. Dan dia tak boleh langkah pergi jadi imam, melainkan dengan izin daripada imam yang bertugas atau imam yang dilantik lah. Jadi imam ni dia kena, kalau ada orang meminta izin, dia kata saya ni anak si mati, saya nak jadi imam. Budi bicara tu imam tu lah nak izin kan. Tapi tu imam tu kena pesan lah. Jangan melakukan amalan-amalan yang tidak diajar oleh Nabi SAW. Nak jadi imam boleh. Tapi dia terikat dengan garis panduan ha, yang telah ditetapkan. Dan, kita tak boleh benarkan sebarangan orang lah. Mari kalau dia nak buat di rumah dia tu hak dia. Di rumah dia, di tempat dia itu hak dia. Tapi bila dia bawa ke masjid, dia tertakluk dengan peraturan masjid. Dan bawa mari ke masjid, imam masjid lah jadi tu imam. Melainkan kalau imam masjid tu kata, ah Kan? Ha? Baik. Jadi imam yang mengetuai salat jenazah akan bertanya kepada makmum selepas selepas selesai salat jenazah. Ha, tu imam tu dia tanya. Dia tanya dekat siapa? Tanya kat kita lah, tanya kat jenazah. Jenazah mana boleh tanya, boleh jawab lari kita. Kan? Macam cerita Firamli tu kan. Bawa keranda, keranda ni pun satu bab juga kan. Tidak ada keperluan tak perlu keranda. Keranda ni kalau ada keperluan kita buatlah kan. Dia bergantung kepada keadaan. Bukan semua mesti kita buat keranda kan. Hmm? Okey, pasal keranda ni kadang-kadang di luar Kemampuan keluarga Jadi kita kena cerita kat keluarga Kata tidak Satu benda bukan wajib lah Kandang ni Tu imam bertanya kepada makmum Apa kata Kita kepada mayat ini Baik tak, Dan tanya lagi jawab lah Lalu makmum akan menjawab baik Tak ada contoh Nabi jadi imam jenazah banyak Banyak hadis nak cerita Nabi jadi imam jenazah Diceritakan rakaat Rakaat pula Diceritakan takbir pertama ada tak hadis cerita tentang sifat salat jenazah Nabi? Ada. Takbir berapa kali? Nak baca apa takbir pertama? Baca apa takbir kedua? Berapa kali salam? Semua diajar. Tapi tak ada riwayat lepas daripada semayang. Apa kata kamu pada si mati? Baik. Dengan. Perbuatan ini disangka oleh sebahagian orang sebagai sunnah untuk menyelamatkan si mati dari neraka. Hal ini berlaku kerana salah salah faham dan kelirulah kepada hadis ni. Depa depa kata hadis ni jadi dalil. tuan-tuan dengar hadis ni. Saya nak baca terjemahan dia. Daripada Anas bin Malik, tuan-tuan dengar hadis ni, lepas tu tuan-tuan buat kesimpulan. Boleh pakai tak hadis ni untuk sekarang ni dalam masyarakat kita? Tuan-tuan faham tak? Bila habis sembahyang, apa kata kamu pada si mati? Baik, baik. Dia dah jadi satu protokol, dia dah jadi satu macam upacara. Dan semua kena kata baik. Kawan tu dia kenal kawan dia. Tiap-tiap minggu satu kecil satu besar. Gelak. Ha oh, tahu lah tu. Hmm. Dua minggu sekali pi buat buku biru. Dua minggu sekali pi buat buku biru bukan buku pink, buku biru. Ha? Huh? Lepas tu apa kata kamu bila simpati? Dia tengok kawan dia yang sebelah yang di three tu. Tiga macam mana? lah Baik. Hmm, baik jelah. Baik. Baik apa? Hmm. Daripada Anas bin Malik Daripada Anas bin Malik, radhiyallahu anhu berkata, para sahabat pernah melalui atau melewati satu jenazah. Para sahabat lalu di satu jenazah, lalu mereka menyebut dan memuji jenazah itu dengan kebaikan. Mereka kenal jenazah itu. Mereka sebut si fulan ini baik, dia ni orang bagus, dia ni orang saleh. Lalu Nabi mendengar pujian mereka. Nabi berkata, wajibat. Ha, Nabi kata, wajib, wajibat. Kemudian mereka melalui jenazah yang lain. Mereka menyebut pula keburukan. Eh, dia ni. Tak boleh pakai. Teruk dia. Karut dia. Faham? Lalu Nabi SAW kata wajib. Wajib. Umar radhiyallahu anhu bertanya. Apa yang dimaksudkan dengan wajib? Pasti tadi ni. Macam Nabi dengar? Pasti wajib. Confirm. Omar kata apa? Pasal perkataan tu ringkas sangat. Simple. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jenazah pertama yang kalian menyanjungnya, menyebut kebaikannya, jenazah yang kamu sebut kebaikannya itu pasti baginya syurga. Yang ni penyaksian kita bahawa dia itu orang saleh, orang yang baik, maka baginya syurga. Sedangkan jenazah kedua yang kamu menyebut kalian menyebutnya dengan keburukan, yang kalian menyebut bahawa dia ini satu orang yang fasik, jahat dan sebagainya, maka baginya neraka. Kalian adalah saksi-saksi Allah di atas muka bumi. Tentu dengar. Faham hadis ni? Boleh kita guna pakai hadis ni dalam konteks yang baik. Apa kata kamu baik? Hadis ni kalau kita dengar pun tuan-tuan, dia memang maksudnya satu penyaksian, satu pengakuan yang diberikan oleh seseorang kepada si mati berdasarkan kepada pengetahuan dia. Tidak dipaksa, tidak diminta. Artinya kita pergi tengok siapa mati. Contoh kita sebut Pak Man. Wih, mati dah Pak Man. Wah, bagus dia tu. Dia tu kalau derma-derma masjid apa, kalau ada masjid nak kutip-kutip apa, dia memang akan bagi. Ya? Ha, itu maksud hadis Anas tadi. Lepas tu pula dengar. Awak ada apa? Pak Man mati dah. Allah, Pak Man sayang dia, dia. Bagus dia. Dia Allah masjid tak pernah tinggal. Lepas tu mari pula orang ketiga. Ada apa? Pak Amal mati. Pak Amal mana? Pak Amal yang duk rajin saya teka. Oh, Pak Amal yang duk buat kenuri tiap-tiap kuliah tu. Mati. Ha? Itu maksud. Bukan. Apa kata kamu pada Pak Man? Baik. Apa yang baik? So ini yang kita kata wajah istidlal. Cara pendalilan itu yang tidak tidak betul. Hadis itu ada konteks dia. Ada cerita dia. Sebab itu penulis kata apa? Tengok penulis. Saya kita baca yang penulis. Apa-apa pun kata kat penulis. Jangan duk kata kat saya. Saya baca ayat ni. Ha? Jika diperhatikan hadis ini. Penulis kata. Jika diperhatikan hadis ini. Tidak menyatakan penyaksian itu dipaksa atau diminta. Sebaliknya hadis ni penyaksian spontan setelah sahabat melihat mayat lalu di hadapan mereka berbeza dengan amalan dalam masyarakat Melayu penyaksian itu diminta atau ditanya apa yang menyedihkan ada makmum yang sanggup memberi penyaksian palsu penyaksian palsu apa kata kamu kepada si mati baik Jumaat pun tak nampak. Hari ni Jumaat. Raya pun jenuh bini perambat. Baik. Baik apa? Ha? Ada makmum yang sanggup memberikan penyaksian palsu dengan mengatakan si mati itu baik. Sedangkan dia dia tidak kenal pun si mati tersebut. Lebih menyedihkan apabila makmum memberikan penyaksian palsu dengan mengatakan baik bagi mayat yang dikenali dengan sifat pasik dan suka melakukan bida'ah seperti syiah dan seumpamanya. Ini penulis kita kod kalau tengok pada nota kaki itu, dia kod perkataan Syekh Ali Mahfuz dalam kitab dia Al-Ibda' fi Madaril Ibtida'. So tuan-tuan faham. Sebab tu saya bawa hadis azab kubur tadi. Satu faedah tentang azab kubur. Yang kedua saya nak beritahu kat tuan-tuan. Bila mari kepada pengurusan jenazah. Hal-hal yang berkaitan dengan kubur ni. Kita nak kena recheck balik. Amalan-amalan yang dibuat oleh sebahagian masyarakat. Kan? Kadang-kadang ha? dia sangka kata benda itu satu tuntutan. Benda itu satu suruhan. Kita senang saja. Pengurusan jenazah ni bukan soal Budaya, dia bukan soal adat. Memang tak ada hadis, tapi adat kami ikut batu lima ni memang kami akan buat macam ni. Uih, ini bukan adat. Ini bukan budaya. Ini ibadat. Dan ibadat memerlukan dalil.